apabila PrEP ini dapat dilaksanakan, dia boleh memberi amaran awal 7 hari dan cara ketepatan 2 hari. 95% ketepatan dalam masa 5 hari, 2 hari itu. Jadi dengan sendirinya, semua pegawai-pegawai penyelamat, anggota-anggota penyelamat boleh merancang daripada awal bersama dengan pihak DO dan pegawai-pegawai peringkat daerah. Boleh merancangkan pemindahan masyarakat dan sebagainya dan menyelamatkan harta benda daripada terkena banjir.